pembelajaran matematik tahun 2, pembelajaran matematik tahun 3, pembelajaran matematik tahun 4. Cikgu Hussein Studio. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bertemu kembali dengan Cikgu Hussein. Pada video kali ini, cikgu akan bincang tajuk tambah pecahan matematik tahun 3. Sama-sama kita saksikan. Okey, kita tengok contoh yang pertama, iaitu 1/4 tambah 2/4. Okey, dekat sini kita tengok dia punya penyebut 4. Okey, sini pun penyebut 4. Kalau kedua-dua penyebut yang sama, kita boleh tambah terus di bahagian atas, di bahagian pengangka. Okey. Okey, kita tengok. Okey, sekarang kita nak tengok kalau dalam bentuk gambar rajah. Okey. Ni 1/4. Okey, 1/4 kita nak tambah dengan 2/4. Jadi kita kena warnakan lagi 2. Okey. Okey, kita warna satu petak. Okey. Okey, kita warnakan satu petak. Okey, ni mewakili 1/4. Okey, dia 2/4, warnakan lagi satu petak. Okey, kita warnakan. Okey. Okey. Sekarang kita dah warnakan 2 petak yang mewakili 2/4. Okey, iaitu 1/4, 1/4. Okey, jadi sekarang ni dah jadi berapa /4? Okey, cuba kita tengok ada berapa /4? Ada 3/4. Cuba kita tengok gambar rajah yang berwarna ada berapa? Ada 3. Jadi kita punya jawapan ialah okey. Ini dia kata penyebut sama jumlahkan pengangka sahaja. Maksudnya kita jumlahkan bahagian atas sahaja. Jadi jawapan kita ialah 3/4. Okey. Okey, kita tengok contoh yang kedua, iaitu 4/7 tambah 2/7. Okey, kita tengok dia punya penyebut. Kat sini 7, yang ni pun 7. Jadi penyebut dia sama. Kalau sama, kita boleh tambah terus bahagian pengangka, iaitu bahagian atas. Okey, bahagian penyebut bahagian bawah kita tak perlu tambah. Jadi 4 tambah 2 ialah 4 tambah 2 6. Okey, 7 ni kita tak perlu tambah. Okey, kita kekalkan sahaja. Jadi jawapan kita 6/7. Okey. Okey, contoh yang ketiga, iaitu 3/8 tambah 1/8. Okey, kita tengok dulu dia punya penyebut. Nak tambah tengok penyebut adakah dah sama ke belum. Okey, sekarang kat sini 8, kat sini pun 8. Jadi penyebut kita dah sama. Kalau dah sama, kita boleh tambah terus bahagian pengangka ataupun bahagian atas. Okey, jadi 3 tambah 1 sama dengan 4. Okey, okey, bawah ialah 8. Jadi sekarang, okey, kita dah dapat jawapan, kita semak dahulu. Adakah pecahan yang kita dapat ni, pecahan tu dah pecahan yang paling mudah ataupun tidak? Okey, kalau kita tengok kat sini, ni 4, ni 8. Okey, dalam sisi 4 adalah 8. Jadi kita kena permudahkan, iaitu kita buat operasi bahagi, iaitu 4 kita bahagi dengan 4. Kalau atas bahagi 4, bawah kita bahagi dengan 4. Okey, jadi jawapan kita dapat 4 bahagi 4 dapat 1, buat 8 bahagi 4 dapat 2. Jadi jawapan kita ialah 1/2. Jadi ni adalah jawapan ataupun pecahan yang paling mudah.
Okey. Assalamualaikum. Untuk kelas hari ini, kita akan belajar tajuk tambah pecahan penyebut tak sama. Menggunakan kaedah pengiraan, di sini cikgu bawakan soalan nombor 1 dan nombor 2. Okey, kita tengok soalan nombor 1, iaitu 1/4 tambah 1/2. Kalau kita tengok kat sini, penyebut dia tak sama. Jadi kita kena samakan. Okey, untuk samakan, kita kena buat sifir. Buat sifir 4, buat sifir 2. Okey, lepas tu kita cari pasangan nombor yang sama. Iaitu sifir 4, kita ada 4. Sifir 2, 2, 4. Kita pun ada 4. Okey, jadi kita dapat pasangan nombor yang sama. Okey, cuba kita tengok 4 ni nak darab berapa bagi jadi 4. Okey, kita kira daripada sini 1. Jadi darab 1. Okey, darab 1, atas pun darab 1. Tapi kalau kita darab 1 dapat nombor yang sama. Kalau kita tak nak darab pun tak apa. Okey, 2 nak darab berapa nak jadi 4? Kita kira daripada sini 1, 2. Maksudnya 2 darab 2. Okey, atas pun darab 2. Okey, sekarang kita tengok apa jawapan dia. Okey, cuba kita tengok 1/4 kekal tambah. Okey, 1 darab 2. Ini 1 darab 2 sama dengan di sini 2. Okey, 2 darab 2 sama dengan di sini 4. Jadi sekarang kita punya penyebut dah sama. Jadi boleh tambah terus bahagian atas. Okey, 1 tambah 2 sama dengan 3. Okey, 4 ni bawah ni penyebut kita tak tambah. Jadi jawapan kita 3/4. Kita pergi kepada contoh yang kedua. Okey, 2/5 tambah 1/2. Sekarang penyebut tak sama. Jadi kita kena samakan. Jadi kita buat sifir. Buat sifir 5 dan buat sifir 2. Cari pasangan nombor yang sama. 5, 10. Okey, ada 10, 2, 4, 6, 8, 10. Sifir 2 pun ada 10. Jadi 5 nak darab berapa ni? Kita kira daripada sini. 1, 2. Jadi 5 darab dengan 2. Bawah darab 2, atas pun darab 2. Okey, 2 nak darab berapa? Kira daripada sini. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 2 darab 5. Atas pun darab 5. Okey, kita tengok apa jawapan dia. Okey, cuba kita tengok. 2 darab 2, 4. Okey, 5 darab 2, 10. 1 darab 5, 5. 2 darab 5, 10. Sekarang penyebut kita dah sama. Jadi kita boleh tambah terus bahagian atas. Okey, 4 tambah 5 sama dengan 9. 10 penyebut kita tak perlu tambah. Jadi itu adalah dua contoh untuk tambah pecahan penyebut tak sama. Okey, terima kasih. Okey, kita tengok soalan 3, iaitu 1/4 tambah 3/8. Seperti biasa, tengok penyebut. Penyebut tak sama. Sini 4, sini 8. Jadi kita kena samakan. Nak samakan, kita buat sifir 4 dan sifir 8. Okey, sekarang kita tengok, kita cari pasangan nombor yang sama. Sifir 4, 4, 8. Okey, dah ada 8. Sifir 8, ada 8. Jadi kita dah jumpa pasangan yang sama. Sekarang kita nak tengok 4 darab berapa. Kita tengok dekat sifir 4, kita kira dari sini. 1, 2. Jadi 4 darab 2. Bawah darab 2, atas pun darab 2. 8, 1. Jadi sini darab 1. Jadi kita tak perlu darab, kita kekalkan sahaja nombor di sini. Iaitu 3 darab 1, 3. 8 darab 1, 8. Okey, kita tengok jawapan.
Okey, sekarang kita dah ada ni 1 darab 2 sama dengan 2. 4 darab 2 sama dengan 8. Sini darab 1 nombor yang sama. Okey, jadi sekarang kita punya penyebut dah sama. Jadi kita boleh terus tambah bahagian atas, iaitu 2 tambah 3 sama dengan 5. Okey, jadi jawapan dia 5/8. Bawah kita tak perlu tambah. Okey, kita pergi kepada soalan yang keempat. Okey, kita tengok 2/3 tambah 2/9. 3 dengan 9 penyebut tak sama. Jadi kita perlu buat sifir 3 dan sifir 9. Okey. Sekarang kita tengok sini sifir 3. 3, 6, 9. Okey, ada 9. Kat sini sifir 9, 9. Jadi 3 nak darab berapa? Kita kira daripada sini. 1, 2, 3 sampai jumpa 9. Jadi 3 kita darab dengan 3. Bawah darab 3, atas pun darab 3. 9 tak perlu darab. Okey. Jadi kita tengok jawapan. Okey. Sekarang kita tengok 2 darab 3 sama dengan 6. 3 darab 3 sama dengan 9. Sekarang penyebut dah sama. Jadi kita boleh tambah terus bahagian atas. 6 tambah 2 sama dengan 8. Okey. Bawah kita tak perlu tambah. Jadi jawapan kita 8/9. Okey, jadi itu adalah 4 contoh soalan untuk tambah pecahan penyebut tak sama. Okey, terima kasih.